Kismina sah bergelar isteri Adam Lee, 24 Oktober 2022. Teka-teki tarikh perkahwinan akhirnya terjawab setelah pelakon Sweet Kismina dan aktor Adam Lee selamat disatukan sebagai pasangan suami isteri pada pagi Isnin. Hanya sekali lafaz, Sweet atau nama sebenarnya Farhana Kismina Supandi, 25 tahun, sah bergelar isteri kepada Adam, 27 tahun, dengan sekali lafaz kira-kira pukul 10.40 pagi di De Boatos, Ampang. Pasangan itu dinikahkan oleh penolong pendaftar perkahwinan merangkap Imam Satu Masjid Darul Ehsan Taman Tun Abdul Razak, Tuan Haji Mohd Khairi Hussein berwakil warikan abang kandung Sweet, Fahid Ashraf Supandi. Pelakon drama Adam Cempaka ini menerima MES kahwin sebanyak 2,410.97 manakala wang hantaran dirahsiakan. Selain itu, pihak pengantin lelaki menyerahkan 5 dulang hantaran kepada pihak perempuan dan dibalas dengan 7 dulang. Majlis pernikahan itu dihadiri kira-kira 100 tetamu terdiri daripada keluarga kedua belah pihak, rakan terdekat dan media. Pada sebelah tengah hari, satu majlis kesyukuran akan diadakan bagi meraikan pasangan pengantin baharu. Pada malam Sabtu, Sweet dan pemilik nama Muhammad Arif Adam Muhammad Fadli mengadakan malam berinai yang bertemakan Jawa. Pasangan ini menggayakan busana sedondon berwarna hitam serta dilengkapi perhiasan. Untuk rekod, Sweet dan Adam mengikat tali pertunangan pada 24 Oktober 2021 selepas 3 tahun bercinta.